Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kabar semua baik, alhamdulillah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati perjumpaan ini di bulan Ramadan yang penuh dengan barakah. Izinkan saya berfungsi bersama hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'a warzuqna fahman wasi'a. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatik birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Allah, pada hari ini kita akan berkongsi bersama hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian tentang topik peristiwa Perang Badar dan kaitannya dengan Ramadan, insya-Allah. Al-Fakir ilallah akan berkongsi sedikit ilmu yang ada pada diri Al-Fakir. Bismillahirrahmanirrahim. Peristiwa Perang Badar dan kaitannya dengan Ramadan. Perang Badar adalah sebuah peristiwa penting dalam sejarah Islam yang terjadi pada tanggal 17 Ramadan tahun ke-2 Hijriah atau 624 Masihi. Perang ini diikuti dengan 313 kaum muslimin. Perang Badar ini terjadi pada tanggal 17 Maret 624 Masihi atau 17 Ramadan tahun ke-2 Hijriah. Perang Badar membawa 314 pasukan umat Muslim, 8 yang berpedang, 6 baju perang, 70 ekor unta dan 2 ekor kuda. Pasukan Muslim berhadapan dengan lebih dari 1,000 pasukan. Musuh pula ada 1,000 pasukan dan perlengkapan mereka, senjata mereka, perisai mereka ada 600 senjata lengkap, 700 unta dan 300 ekor kuda dari kaum Quraisy. Begitu musuh, kita cuma 300 lebih, mereka ada dalam 1,000 orang. Pula tu dengan senjata yang lengkap, full preparation. Perang Badar ini adalah perang pertama yang dilaksanakan umat Islam sejak hijrahnya Nabi Muhammad SAW pada 622 Masihi. Perang ini langsung dipimpin oleh Rasulullah SAW dan kerana semangat jihad yang tinggi di bulan Ramadan membuat pasukan Islam berhasil membunuh 3 pemimpin kaum Quraisy, iaitu Utbah, Syaibah dan Walid bin Utbah. 3 pemimpin, 3 pahlawan mereka telah ditumpaskan oleh orang Islam. Dan ayat-ayat Al-Quran menerangkan tentang Badar ini, ataupun Badar Kubra, peperangan Badar ini, Allah SWT menyatakan dalam surah Ali Imran ayat 123, sesungguhnya Allah telah menolongmu dalam peperangan Badar, padahal kamu adalah ketika itu orang-orang yang lemah. Oleh sebab itu bertakwalah kepada Allah agar kamu mencukurinya. Jadi kita sebagai orang Islam kadang-kadang kita rasa kita minoriti, akan tetapi kekuatan itu, kemenangan itu ada pada Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti kita akan terangkan lagi tentang konsep tawakal, insya-Allah. Kita dah usaha, kita dah lakukan apa yang perlu di hadapan kita, musuh yang besar, masalah yang besar, kita mesti kuatkan diri kita dan yakin akan bantuan Allah Subhanahu. Ingatlah ketika kamu mengatakan kepada orang mukmin, apakah tidak cukup bagimu Allah membantumu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit. Jadi dalam surah Al-Imran Allah Ta'ala datangkan 3,000. Jadi musuh nampak bersama dengan orang Islam ni ada 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit. Sebagai orang Islam tak nampak, tapi bantuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu pada kaca mata orang-orang kafir, pada ketika itu mereka nampak 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit. Ya, cukup.
Ini dalam surah Ali Imran lagi. Jika kamu bersabar dan siap siaga, lalu mereka datang menyerangmu dengan seketika. Dan niscaya Allah menolongmu dengan 5,000 malaikat yang memakai. Jadi Allah SWT hantar tentera-tenteranya daripada kalangan para malaikat. Malaikat ni adalah ciptaan Allah SWT yang mulia, yang tidak ada tolok tanding bandingannya. Allah SWT ni dia berkuasa, dia tak perlukan kekuatan malaikat. Tapi dia nak tunjukkan dia ni betul-betul berkuasa. Allah SWT benar-benar berkuasa, dihantar malaikat-malaikat ni menunjukkan kekuasaan Allah SWT. Dan Allah tidak menjadikan pemberian bala bantuan itu melainkan sebagai kabar gembira bagi kemenanganmu agar tentram hatimu kerananya. Jadi selepas peperangan Badar ni, orang Islam tu merasakan satu kemenangan yang sangat hebat. Sangat. Kenapa dia dah yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bagaikan mukjizat bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Dan latar belakang sedikit tentang peristiwa ini adalah ia ini bermula daripada kebencian Abu Jahal. Nabi Muhammad SAW lahir dari keluarga Bani Hashim dan suku Quraisy. Perjalanan dakwah Nabi Muhammad sejak menerima wahyu di usianya yang ke-40 tahun, kemudian dilindungi oleh pamannya seorang pemimpin Bani Hashim dan suku Quraisy yakni Abu Talib. Abu Talib meninggal tahun 619 Masih. Sayangnya kepimpinan Bani Hashim diteruskan ke Amr bin Hisham atau yang lebih dikenali sebagai Abu Jahal, yang merupakan salah seorang musuh Nabi Muhammad SAW. Ini takut Rasulullah SAW ambil influence dia, dia punya pengaruh dia, harta dia, ataupun wataknya dalam masyarakat. Jadi hati-hati kehadiran Rasulullah SAW dan kegiatan dakwah yang mengancam posisi Abu Jahal sebagai penguasa Makkah dan juga dengan sisa kaum Quraisy lain yang melihat kaum muslimin sebagai seorang penjahat yang akan mengancam lingkungan serta kewibawaan. Kerana pada ketika itu adalah masa zaman jahiliah, di mana banyak kerosakan, banyak maksiat, banyak menindas. Jadi mereka seronok dapat harta daripada tindasan-tindasan mereka itu. Mereka rasa mereka lebih hebat, orang bawah mereka ada hamba, perempuan dia sebagaikan objek hawa nafsu dan sebagainya. Dan kemudian harta, siapalah yang hebat, siapa yang banyak menang peperangan. Maka itulah yang berlaku pada zaman tersebut. Jadi Abu Jahal dia takut dengan kedatangannya Islam, Nabi Muhammad SAW akan hilang segala-galanya. Yang perlakukan buruk kepada kaum muslimin bukan hanya terjadi di kota Mekah, tapi kaum kafir Quraisy juga menindas kaum muslimin sampai ke Madinah. Kaum Quraisy ini melakukan teror ataupun kerosakan yang sama dengan menyerang dan menguasai harta benda kaum muslimin lantaran takut banyak hasil dagangan yang pindah kepada kaum muslimin. Bahkan kaum Quraisy yang menganut agama Islam menerima dampak dengan dikeluarkan dari sukunya. Yang mana hal ini adalah sebuah penghinaan paling serius untuk seseorang pada masa tersebut sehingga dapat menjadi pemicu atau penyebab perang Badar Kubra. Setelah Nabi Muhammad SAW melakukan dakwah, orang-orang musyrik Makkah telah melancarkan peperangan dengan menghalalkan darah kaum muhajirin dan juga merebut paksa kekayaan yang mereka miliki. Kehilangan perlindungan dari Abu Talib turut meningkatkan kekerasan kepada kaum muslim di Makkah. Kerosakan ataupun teror yang akhirnya memaksa umat Islam untuk melakukan hijrah ke Madinah tahun 622 Masih, akan tetapi kerana mereka meninggalkan harta benda untuk hijrah, akhirnya harta benda itu menjadi sasaran perampasan dari kaum kafir Quraisy. Kesian orang-orang Islam itu ditindas, teror, bully, abuse. Jadi rampasan dan pengusiran kaum muslim. Setelah Nabi Muhammad SAW melakukan dakwah, orang-orang yang musyrik maka telah melancarkan peperangan dengan menghalalkan darah kaum muhajirin
dan juga merebut paksa kekayaan yang mereka miliki. Kehilangan perlindungan dari Abu Talib juga meningkatkan kekerasan kepada kaum Muslim di Makkah. Cara tersebut yang akhirnya memaksa umat Islam untuk melakukan hijrah ke Madinah tahun 622 Masihi. Kerana mereka meninggalkan harta benda untuk hijrah, akhirnya harta benda itu menjadi sasaran perampasan dari kaum Quraisy. Kita lihat Rasulullah SAW tidak membenci orang-orang kafir, dan bahkan dia melihat mereka sebagai potential Muslim. Jadi di mata Rasulullah SAW mereka bukan musuh, tapi di mata mereka tu Rasulullah dan orang Islam adalah musuh. Kenapa saya kongsikan ini? Kerana peperangan ini sangat penting. Kita tahu orang Islam tidak menyerang, tapi dia mempertahankan dirinya, menyelamatkan dirinya dan juga mempertahankan hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana agama Islam ini wajib disebarkan. Semua orang patut menikmati agama dan ajaran Islam ini. Dan juga undang-undang yang ada pada agama Islam ini adalah adil dan saksama. Mari kita lihat pada hikmah. Kita belajar tawakal. Bulan Ramadan, lapar, dahaga, kemudian persiapan pun tangkap muat sahaja. Setelah kita lakukan sebaik-baiknya, kita mesti tawakal pada letak taruh kepercayaan kita, keyakinan kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan hantar bantuan-bantuannya dari kalangan para malaikat. Kalau kita dalam kehidupan konteks kita pula, kita kena yakin setiap ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan itu adalah yang terbaik. Mesti sentiasa yakin dan tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Rasulullah tidak berbalas dendam. Setelah habis peperangan, ada dalam 70 tawanan. Jadi apa yang Rasulullah SAW buat? Mereka menjaga. Mereka tak memaksa, mereka tak letak mereka dalam jail, tak mendidik mereka tentang Islam, mengajar mereka. Dan kebanyakan daripada tawanan-tawanan ini memeluk agama Islam. Dan dia tak balas dendam. Oh, kau bunuh keluarga aku, kau ancam keluarga aku, kau akan buat perkara yang sama. Jadi kita ni orang Islam di bulan Ramadan ini patut kita maafkan orang dan minta ampun. Dan sentiasa bermusyawarah. Rasulullah SAW tak melakukan peperangan ini kecuali telah bermusyawarah dengan para sahabat. Nak buat apa Rasul bermusyawarah? Maknanya berbincang. Kita pun dalam keluarga pun mesti berbincang, sahabat pun mesti berbincang. Jangan orang bincang ni asyik nak gaduh. Kita lihat apakah yang paling terbaik daripada pemimpin. Bulan Ramadan adalah bulan yang di mana kita akan hilangkan segala alasan malas. Jangan tidur siang hari, bacalah Quran, solat dan sebagainya. Banyak berzikir, banyak beristighfar. Lah, ada hikmah-hikmah. Jika sekiranya hadirin dan hadirat ada hikmah-hikmah lain, bolehlah kongsi bersama. InsyaAllah. Itu saja apa yang saya dapat kongsikan pada hari ini. InsyaAllah. Baik daripada diri saya, yang tidak baik itu daripada yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak baik itu daripada diri saya. InsyaAllah sama-sama lagi kita mendoakan antara yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.